Assalamualaikum Apa yang aku nak ceritakan malam ni sebenarnya adalah tentang Sedikit info kepada korang Iaitu macam ni cerita dia Dia ada satu insuran dalam dunia ni Insuran untuk Untuk apa ni, pemilik syarikat ah, Pemilik syarikat dan kalau kau ambil insurans ni kan macam saja itu lah. kalau kau meninggal ataupun bila kau meninggal ada segala macam apa ni pembayaran yang perlu kau untuk apa kirang to survive dan sebab apa ni company kau to survive dan sebagainya di, di settle kau insurans tu jadi waris-waris pun dapat bahagian dia lepas tu shareholder pun dapat sebahagian daripadanya untuk jalankan masa ni company kau tu masih beroperasi. Itu kalau company lah cerita dia. Kita juga biasanya company akan mengambil insurans untuk staff-staff dia. Kan dia punya key, dipanggil key ah key man insurans dipanggil. Jadi kalau contohnya kalau kita kita insurankan staff kita yang profesional kalau kata dia meninggal company dapat atas dia tu cerita dia. Kan? Kita boleh boleh lantik orang baru sebagainya tapi kita dapat lah sebab dia ni adalah orang penting dalam syarikat kita. Kita bayar, bayar lah. tiga juta dia punya tu premium buat ratus ribu je dia. Kita, mungkin kita insurankan dia dua puluh juta ke tiga puluh juta ke je dia. Tak kisahlah. Aku pernah dapat juga kemen in insurans ni dulu je dia. Tapi, tapi dah, dah aku dah pesara dah dah berhenti program ni tak ada lah je dia. Okay fine. Apa yang aku nak cerita ni, kita ni selalu memikir tentang orang yang kita tinggal, orang yang masih hidup yang kita tinggal. Kita sediakan dana, kita sediakan hibah. Betul. Aku tahu ramai yang ejen insurans dalam ni. Okey, aku tak kisah pun cerita dia. Tak ada tak ada isu pun. Jadi betul kita kena tinggalkan. Aku tak kata tak boleh, tak perlu tinggalkan wasiat, tinggalkan apa ni waka, tinggalkan apa ni lagi harta hibah ke tak kisah tapi aku selalu fikir kan, aku fikir kan sini, itu kalau kita tinggalkan harta untuk orang yang hidup, sebenarnya orang yang hidup ni boleh cari juga harta. Dia boleh cari boleh cari nafkah, boleh cari apa sebagainya sebab dia masih boleh berusaha macam dia. Tapi apakah hibah untuk kita bawa masa dah mati ni? Sebenarnya bila kita mati kita tak something yang boleh jadi hibah kita pada kita ni mati ni macam dia yang bantu kita ni kita nak bawa ke sana tu cerita dia kan dia bawa ke alam satu lagi tu apa yang kita nak bawa jadi itulah kita perlu wakaf jadi bila bila kita jadi something kat kita kita meninggal apa yang kita wakafkan apa yang kita infakkan apa yang kita sedekahkan supaya ia menjadi pahala dan dibawa berterusan kepada kita dan untuk dibawa ke sana nanti cerita dia. Sebab kita kat sana tak ada apa lah cerita dia. Tak ada apa kita nak bawa. Nak harap doa. Doa siapa? Doa anak. Mungkinlah setahun sekali ke sebulan sekali ke atau lepas mayang cerita dia habis-habis kuat pun. Isteri. Adalah mula-mula mungkin lah. Tapi kalau isteri tu lah berkahwin lain, mungkin dia lupa juga lah, nak, berdoa Dengan kita. Cita dia. Tak salah kan kalau isteri nak kahwin lain? Kita dia. Sama juga macam kita tak boleh salahkan kalau suami kahwin lain selepas isteri meninggal gitu, dia terif. Sama je dia terif. Jadi apakah yang kita nak bawa pergi ke sana nanti? Apakah bekal kita? Ada orang cakap kita sedekah wakaf malam madrasah, masjid, surau. Ya bagi yang ada duit je tadi Bagi yang mampu dari segi kewangan je tadi Aku tak tahu kan. Mungkin boleh kita boleh bagilah bukan tak tak boleh bagi RM10, RM1 berapa yang kita ada lah selama, selama di tengah hidup ni kita banyakkan bersedekah. Banyakkan impak tu. Tapi kan ada satu benda yang aku rasa korang banyak lupa sebenarnya. Kau nak tahu apa satu benda? Bila kita ni mati, dia, tak, tak semestinya akaun YouTube kita mati bersama kita, dia. melainkan kalau waris kita minta kita dia tutupkan account YouTube sebagainya. Tapi selagi mana YouTube tu boleh enable gitu dia available gitu dia. Dan juga bukan saja YouTube, blog apa ni tulisan-tulisan kita ya. Maknanya apa bahan yang kita terbitkan, kita ceritakan, kita kita buat, kita nukilkan, tak kisahlah apa pun dari segi bahan bertulis, bahan bentuk-bentuk bentuk video, audio, podcast tak kisahlah apa pun. Yang itulah kita nak dia jadi barakah, jadi berkat untuk kita. Jadi pahala untuk kita, jadi wakaf untuk kita, jadi wasedekah. Apa ni? Jadi apa saja untuk kita lah, hibah untuk kita. Jadi kalau kita share ilmu, walaupun satu huruf saja kita share ilmu. Kalau orang menggunakan ilmu tu, insyaAllah. Walaupun dia tak boleh orang kepa kan, insyaAllah berterusan. Untuk pahala je, dia. Kalau orang memanfaatkan ilmu-ilmu itu, contohnya, kan, eh, daripada Contohnya info, ilmu yang kita bagi Contohnya macam mana nak guna satu benda Macam mana nak memudah satu benda Kita memperingatkan orang Tak kisah wish apa lah Yang itu, supaya yang itu kita nak bawa Aku Yelah, macam aku selalu cakap lah Aku pun tak lama, tak pastinya tak lama Tapi aku ada minta dengan Allah Ta'ala Suatu dua puluh tahun, cerita dia Sama ada jadi tak jadi tu Allah aja yang maha mengatawi kita Sebab dia has kita punya dekat Loh Mahfuz dan sebagainya. Kan? Hayat kita dari Allah dah, dah tentukan cerita dia. Kita je yang tak tahu cerita dia. Tak apalah itu cerita dia. Tapi walaupun apa ni mati itu pasti tapi jangan kita anggap mati itu penatmat pada seluruh benda. Kita harus setiasa beramal ber, bukan masuk ber, ber, masuk aku kan mak, biasa amal macam biasa macam kita hidup seribu tahun cerita dia. Tak? kita bersedekah, kita berwakaf, kita buat apa saja kerja-kerja baik ni kan apa saja yang fi sabilillah kan mengarah ke agama sendiri tu dia supaya harapnya itulah menjadi bekal kepada kita. Tak macam aku cakap benda ni mana, mana tahu dapat masuk menjentik hati seorang kurang kurang sikit-sikit seorang pun dan jadi manfaat jadinya rezeki kat aku lah cerita dia that's why Aku cakap macam Kalau pun kita lara, walaupun kita teruk, walaupun kita tu jangan dari daripada Allah Taala. Selalu ingat, selalu tengok ke pandang ke depan ke pandang apa saja pun kau akan ingat ya Allah. Semua ni Allah yang cipta. Semua yang Allah buat. Kau tengok komputer ni. Betul, komputer ni manusia yang bangunkan, buat betul. Tapi ilham daripadanya untuk membuat ni, mendesain dia Allah Taala juga yang bagi je dia. Il, apa yang aku cakap dia pun Allah Ta'ala yang bagi gaya ni je tu dia. Ya tak? Mungkin aku tengok daripada YouTube lah, apa ni, TikTok lah, apa sebagainya. Itu input, input tu semua daripada ceramah-ceramah kan, aku bawa kan, salurkan balik. Ya tu dia. Tak, tak ada isu je tu dia. Ya tak? Jadi bila kita berfikir tentang benda ni je tu dia. Apa yang kita bawa kat, kat sana je tu dia. Kita, apa hibah kita apa hibah kita yang nak mati ni? Apa kita hibahkan untuk diri kita yang nak mati ni? Ha, ha, ha. Cerita dia kan Itu yang patut kita risau Dan takut Bukan apa yang kita tinggalkan Kita nak tinggalkan pada waris-waris kita Sebab kau ingat Kan? Waris-waris kita yang ditinggalkan tu Walaupun kita tak bagi apa-apa sekalipun Janji Allah tanda rezeki diorang ada janji Allah terhadap rezeki makhluk ni tetap ada. Walaupun macam mana sekalipun, tetap rezeki tu ada. Jadi jangan risau. Selagi mana Allah tu di samping mereka, insyaAllah ada je rezeki je tu. dia. Dari sumber-sumber yang tak disangka. Cerita dia. Kan? Tapi dia orang kena berser. Juga lah semua orang kena berserah. Cerita dia. Tapi apakah yang bahagian untuk kita ni? dia. Kita nak bawa ke sana tu. So. Aku tu fikir juga ibah kita kan. Ibah orang yang mati ni apa kita bekal kita nak bawa apakah benda yang berterusan kita dah tak boleh buat amal lah dah mati cerita. kita tak boleh buat aku ingat lagi ada satu orang dia tu dia dia bukannya kaya pun dia kerja biasa je rasanya tak tak tak, tak hebat pun cerita dia aku tak ingat nama dia aku tak ingat dia, dia kerja apa lah cerita dia tapi dia duduk rumah flat dia katanya cerita dia dia duduk rumah flat tapi hartanah dia banyak dekat KL tu yang diwakafkan. Kamu bayangkan, diwakafkan. Tanah yang tadi yang, yang aku ingat diwakafkan tu adalah kata -kata apa? Tanah bangunan tabung haji tu sendiri. Dia wakafkan keseluruhan tanah dia untuk tabung buka buat tabung haji tu. Tanah wakaf pun. Kamu oh. bayangkan. Sebab dia, dia, duduk rumah flat biasa je. Dia, dia bukan dia bukan asal dari Malaysia tapi dia dia datang hmm. Malaysia Masa sebelum ni lah. Lama sebelum tu. Lepas tu dia Berserah sikit-sikit-sikit cerita dia Aku pernah dengar satu cerita lah kan. Hari ni aku nak cerita dengan seorang Abdul Rahman rasanya Ada seorang Abdul Rahman Seorang daripada Arab Saudi ha, Owner Aradji Bank Ingat tak? Owner Aradji Bank Punyalah kaya bapak dia lah tu Tapi Dia tinggalkan untuk anak-anak dia -anak semua sikit yang lain semua disedekahkan kepada uh, awam jadi dia. Umum jadi dia. Dibuat yayasan dan sebagainya. Bayangkan berapa banyak dia bawa. Dia memang kaya. rajib Bank jadi dia. Abu jadi dia. Hmm. Satu. Dan aku pernah jumpa, pernah dengar satu cerita seorang seorang penyapu sampah dekat dekat Masjid Nabawi kan Masjid Nabawi ke Masjid Masjid Haram jadi kan okey Kan? Dia makan makan biasa je cerita dia. Hari-hari dia makan macam roti, dengan air gitu je cerita dia. Duit yang banyak dia dapat gaji, duit, duit gaji tu dia, selain daripada dia hantar kampung kan. Lagi duit yang lain lain tu dia sedekahkan kepada yes ada satu yes, Islam lah. ada projek yang berkaitan Islam. Kau bayangkan punya malah dia hantar ke kampung dengan dengan yang dia hantar kepada ya Islam tu kan semua dia, dia tu cukup ya itu lagi banyak itu dia kau bayang kan dia penyapu sampah kan aku tak pasti dekat sama ada dekat Masjidil Haram ke atau Masjid dia uh, Nabawi cerita dia Masjid Nabawi Allah taala aku tak ingat dia tadi tapi benda tu aku ada baca dia tadi tentang orang tu mengutip penyapu sampah ni kau nampak tak aku itulah aku kadang ya kita kita ni lah oh. kita ni kadang-kadang dah ada duit banyak ke kita lupa je tu dia Allah Taala akan lupakan kita tapi kalau kita istiqomah je tu dia aku ada juga satu orang pak cik tu dia dia kerja menoreh getah ya betul menoreh getah Setiap hari, dia menoreh getah tu berapa? Dia dapat, dia, tu dia. ada time hujan, time sikit. Tapi, dia konsisten ada dia konsisten masukkan dalam tabung masjid niat dia ikhlas dia dia tak kisah masjid nak buat apa pun dia tak nak tahu cerita dia sebab once dia sedekah dia kata Allah Taala lah jaga harta tu cerita dia dia tak nak tahu cerita dia dia hantar dia masuk walaupun 10 sen walaupun 1 ringgit dia masuk dalam tabung masjid setiap hari sebab on the way daripada kebun dia, dia mesti dia dia memang lalu lalu depan masjid. Dan dia buat konsisten hari-hari. Dia meninggal dia Kita tak tahulah berapa banyak pahala dia. Kita tak tahu berapa banyak yang dia bawa ke sana. Tapi yang dikabarkan cerita dia ramai lah orang datang menziarahi dia walaupun selama hidup dia tu orang tak orang tak tahu kenal dia itu dia orang tak berapa yalah, no noritah itu dia Ramai yang orang datang semayang dia dekat masjid yang dia selalu bagi duit tabung tu. Kan? Duit tabung tu ramai. Penuh satu masjid. Orang semayang kan semayang jenazah untuk dia. Ya tak? Punya urusan dia ni. Dia, dia kata silap akulah. Dia tak berkahwin ke? Tak berkahwin ke? Tak ingat ada cerita dia. Tapi masa dia meninggal kan mudah urusan dia. Cerita dia. So aku kadang dia memberi inspirasi kat aku juga lah. Kan. Katalah satu hari aku sediakan satu tabung. Itu dia. Dan aku harap korang juga buat sama satu tabung. Masuklah duit. 10 sen tak apa. Cukup. Hujung hari Jumaat masukkanlah dalam tabung masjid. Lepas tu kosong balik. Tak itu itu, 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 itu bersedekah itu. Tapi itu bersedekah duit. Itu dia. Aku tak kata bersedekah duit je. Tak. Itu dia. Sedekah ilmu sedekah pengalaman sedekah nasihat ha, nah, itu paling suka sedekah ya, kat tu dan berterusan memanjang sampai sampai hari kiamat malah sampai bila-bila ingat tu aku harap apa yang aku ceritakan ni menjadi pengajaran untuk korang dan yalah jadi ilmu bantau manfaat bagi kita semua yang baik itu datang daripada Allah Ta'ala yang buruk silap apa tu makulah dah tentu aku maluk nanti mesti dia lebih daripada Allah aje okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh